Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle, info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Satu lagi keputusan terkini SPRM yang pasti menggemparkan Daim Zainuddin, Sekutu Daim Zainuddin dan kroni-kroni Daim Zainuddin. Terkini daripada astroawani.com. Kes Daim, SPRM panggil Tajuddin Ramli. Siasat transaksi MAS menurut laporan. Berita sepenuhnya, tokoh perniagaan Tan Sri Tajuddin Ramli dilaporkan dipanggil SPRM bagi membantu siasatan berhubung transaksi syarikat penerbangan Malaysian Airlines System ataupun MAS. CNN melaporkan Tajuddin yang mempunyai kaitan dengan bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin sebelum ini mempunyai kepentingan mengawal MAS. Laporan itu menyebut siasatan itu adalah berhubung rancangan kontroversi oleh kerajaan pada awal 2000 untuk menyelamatkan syarikat penerbangan itu. Sumber SPRM memberitahu CNA bahawa agensi itu sedang menyiasat sama ada terdapat unsur rasuah dalam transaksi itu yang dipromosikan secara aktif oleh Daim. Daim dikatakan meyakinkan kerajaan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk membayar Tajuddin RM1.79 bilion atau RM8 sesaham untuk kepentingan kawalannya. Pada masa itu, saham syarikat penerbangan nasional itu didagangkan sekitar RM3 sesaham, yang meletakkan nilai pegangan equity ahli perniagaan itu pada kira-kira RM718 juta. Tajuddin bagaimanapun tidak dapat dihubungi untuk mendapatkan komen, lapor CNA. Selain Tajuddin, CNA melaporkan SPRM turut menyiasat beberapa urusan perniagaan membabitkan taikun perniagaan Tan Sri Halim Saad dan Tan Sri Robert Tan Hua Chon yang masing-masing mempunyai hubungan rapat dengan Daim. Bagaimanapun, Halim dan Robert tidak dapat dihubungi untuk memberi komen lanjut, lapor CNA. Esra Awani sedang mendapatkan pengesahan daripada SPRM berhubung perkara ini. Siasatan terhadap pegangan kewangan Daim bermula pada Mei 2023 dan beliau dituduh pada 29 Januari lalu kerana gagal mematuhi notis SPRM supaya mengisytiharkan harta. CNA dalam laporan sama turut menyatakan ahli perniagaan Singapura yang juga pemaju hartanah terkenal di Malaysia, Datuk Seri Akbar Khan, disiasat atas dakwaan pengubahan wang haram dan rasuah oleh SPRM. Ahli perniagaan berusia 83 tahun yang merupakan pemegang saham utama pemaju projek mewah BRDB Development Sdn Bhd ditahan untuk disoal siasat minggu lalu. Lapor CNA yang memetik sumber pegawai kanan SPRM serta peguam yang mengikuti rapat kes berkenaan. Sementara itu, pengarah bahagian pencegahan pengubahan wang haram SPRM Datuk Muhammad Zamri Zainul Abidin ketika dihubungi Esra Awani mengesahkan seorang ahli perniagaan dan pemaju hartanah Singapura telah dipanggil untuk membantu dalam siasatan yang sedang dijalankan terhadap individu berprofil tinggi di Malaysia.